Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid SMK Seri Pagi. Pada hari ini kita akan membincangkan penindakan seni visual tingkatan 3 bab 4 yang bertajuk Seni Arca bersama dengan Cikgu Farah Fasihah. Standard kandungan yang akan kita bincangkan dalam tajuk Seni Arca ialah 4.1 Persepsi Seni, 4.2 Eksplorasi Seni, 4.3 Ekspresi Seni, 4.4 Apresiasi Seni dalam Seni Arca. Kala dalam standard pembelajaran 4.1.1 iaitu menjelaskan definisi Seni Arca, 4.1.2 memperihalkan sejarah perkembangan seni arca tempatan melalui pengarca dan karya arca. Seterusnya, menerangkan jenis-jenis arca, menjelaskan kaedah asas membentuk arca. 4.1.5 mengklasifikasikan bentuk arca. 4.2.1 membuat eksperimentasi dan penerokaan media dan kaedah dalam seni arca. 4.3.1 menghasilkan karya seni arca dengan menggunakan imajinasi dan idea secara kreatif hasil daripada eksperimentasi dan penerokaan media dan kaedah. 4.4.1 mempamerkan hasil produk seni. 4.4.2 menghayati dan menjelaskan hasil produk sendiri dan rakan dengan menumpukan pada aspek bahasa seni visual. Dan yang terakhir, 4.4.3 menjelaskan pengalaman sendiri dalam penghasilan produk seni. Dan selepas mempelajari tajuk ini, murid boleh menjelaskan definisi, sejarah, jenis dan kaedah penghasilan seni arca. Yang kedua, mengenal pasti pengarca dan seni arca tempatan. Yang ketiga, membuat eksperimentasi dan penerokaan pelbagai media dan teknik dalam proses penghasilan produk seni arca. Yang keempat, menterjemah hasil daripada eksperimentasi dan penerokaan. Yang kelima, mempamerkan, menghayati dan menjelaskan pengalaman sendiri dalam penghasilan produk seni arca. Baiklah, jom kita tengok definisi bagi seni arca. Iaitu, seni arca ini merupakan satu hasil produk seni dalam bentuk 3 dimensi. Ingat ya murid-murid, 3 dimensi. Permukaannya dapat disentuh serta dilihat daripada pelbagai sudut. Perkataan arca dalam bahasa Inggeris disebut sculpture, manakala dalam bahasa Latin disebut sculpture, yang bermakna satu proses mengukir, dalam sejarah perkembangan bagi seni arca, yang mana seni arca mula mendapat tempat di Malaysia pada tahun 1960-an. Penglibatan awal pada tahun 1960-an adalah melalui pengalaman di luar negara yang dapat memantapkan dan mewarnai aktiviti seni arca negara. Pada tahun 1976, Balai Seni Negara mengadakan pameran seni arca tempatan. Dan pada tahun 1980-an, pengarca muda lepasan Institut Teknologi Mara membawa nafas baru dalam seni arca. Pada tahun 1995, Ramlan Abdullah memenangi tempat pertama. Terdapat beberapa orang yang menghasilkan arca tempatan. Yang pertama, Rosli Zakaria Sharifas yang merupakan seorang penarca tempatan yang dilahirkan pada tahun 1964 di Johor. Dia merupakan seorang pensyarah kanan di Jabatan Seni Halus UiTM Melaka. Pengarca ini merupakan seorang yang mempunyai gaya semi-abstrak dengan karya bercirikan tempatan. Seterusnya, pengarca tempatan yang kedua ialah Raja Syahriman Raja Azidin yang pernah menghasilkan karya yang bertajuk Jolo Api pada tahun 2008, yang mana beliau dilahirkan pada tahun 1967 di Perak.
Pengarca yang dalam usahanya memahami kehidupan dan mengalami keimanan telah mengambil proses pembuatan arca sebagai satu jalan kerohanian. Pengarca seterusnya ialah Mak Anwar Ismail yang pernah menghasilkan karya Perentas Rimput nombor 18 yang mana beliau dilahirkan pada tahun 1952 di Terengganu. Dalam karya beliau menerapkan nilai estetik tradisional dalam penghasilan karya dengan menggunakan teknik ukiran kayu dan kimpalan besi. Pengarca tempatan seterusnya ialah Ramlan Abdullah yang pernah menghasilkan karya desain. Beliau dilahirkan pada tahun 1960 di Perak dan merupakan seorang pensyarah kanan Jabatan Seni Halus Fakulti Seni Lukis UiTM Shah Alam. Perkembangan idea yang menerapkan pemahaman formalistik dan konseptual dalam menggarap isu ideologi yang merupakan analogi kepada pembangunan kemanusiaan. Dalam arca terdapat dua jenis iaitu arca estetik dan arca berfungsi. Yang mana arca estetik ni adalah bertujuan untuk diperagakan untuk penghayatan nilai keindahannya. Contohnya seperti dalam gambar di bawah yang mana karya tersebut dihasilkan oleh Mat Anwar Ismail yang menghasilkan karya yang bertajuk Keris Handle pada tahun 1993. Manakala arca berfungsi pula mempunyai nilai estetik yang mana arca ini boleh digunakan untuk tujuan atau kepentingan seperti sebuah kerusi untuk tempat duduk. Di sebelah kanan menunjukkan gambar karya Rosli Zakaria yang bermaksud stand.
arca terdapat beberapa bentuk, iaitu binaan, yang mana kaedah ini menggunakan satu jenis bahan utama sahaja untuk dibina, ditambah dan dicantumkan seperti dalam karya oleh Anthony Lau yang bertajuk Lembu Liar. Dalam bentuk arca timbulan, arca ini berbentuk 3D yang menonjol keluar daripada satu permukaan 2D yang rata, seperti karya yang dihasilkan oleh Salwa Ayub iaitu tajuk Mandi Bunga menggunakan bahan seramik. Yang seterusnya iaitu mobile, yang mana arca ini mempunyai seni kinetik kerana kemampuannya bergerak, berputar ataupun berombak, seperti karya yang dihasilkan oleh Abdul Muttalib Musa yang bertajuk Involute 4.0. Dinding iaitu integrasi antara catan dengan arca yang dihasilkan di atas permukaan kayu dan dilekat pada dinding, yang mana seperti karya oleh Aini Kechni Median yang bertajuk Reman Berasnya ialah Assemblage, yang mana arca ini adalah daripada cantuman pelbagai bahan terbuang yang berbeza, seperti dalam karya oleh Ahmad Azhari Muhammad Noor yang menghasilkan robot. Yang seterusnya ialah luakan, yang mana proses mengukir dan membuang bahagian yang berlebihan daripada blok bahan, seperti dalam karya Mat Anwar Ismail yang menghasilkan siri meditasi nombor 1 pucuk paku dan nombor 3 bawang sebakar. Bentuk arca yang seterusnya ialah acuan, yang mana arca acuan dibentuk dengan menggunakan acuan, seperti dalam karya Samsu Muhammad yang menghasilkan teko bunga terung daripada bahan arca yang seterusnya ialah stable, yang mana arca jenis ini boleh bergerak tetapi tidak mempunyai awangan dan pergerakannya adalah terhad. Karya yang di sebelah menunjukkan karya oleh Alexander Calder yang bertajuk My Somotos. Baiklah semua, jom kita sama-sama menjawab soalan dalam Kahoot.it, yang mana murid perlu memasukkan nombor PIN ataupun boleh mengimbas QR code yang telah Cikgu Farah sediakan. Kongsikan markah semua murid dalam kumpulan Telegram dan juga jangan lupa sediakan not. Cikgu Farah berharap semua telah dapat menguasai tajuk Seni Arca. Itu sahaja kelas kita pada hari ini. Assalamualaikum dan terima kasih.